Semua tak nak ada dekat depan ni. Kita semua nak take photo from the front. Ah, okay. Dekat belakang boleh. Kita take photo first lah. Jom ambil gambar semua orang. Ambil gambar. Ambil gambar ke sini. Jom ambil gambar. Ambil ni ke atau selepas ini? Selepas ini. Ambil gambar kan? Sebelum tetap. Okay. Blue picture. Blue picture semua. Okay, so all friends. Tak ada. Family pun. Boleh. Well, friend tu. Okay, but family is friend, friend, family, yeah. Everybody's family. Anyone want to take photo first? Okay, come family photo. You're family or not? Oh yeah.